Okay. บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพบกับรายการจะลัสนะครับชัดเจนตรงประเด็นนะครับเนี่ยเป็นรายการที่แบบเราจะเอากิจกรรมเราจะเอาสิ่งต่างๆที่มีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเราก็จะมาพูดไปเลยนะแล้วก็พูดภาษาไทยเนี่ยแค่ 5% ตอนนี้เองนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเข้าภาษามลายูนะโอเคนะก็คือตอนนี้นะครับเป็นภาษาไทยอยู่ภาษาไทยอยู่ภาษาไทยอยู่แล้วนี่รายการกิตอนี้jelas nah jelas ชัดเจนตรงประเด็นนะอย่าดีรวมแมงงูปาดกิตอเกจฮาชาลุโซนะบะมานอชาลุโซ tapi mari kita nak to mengun ni dah tapi dengar ada panha nah kita nak ambil panha buah berlaku dulu apa learning dok bia dah dok bia kita nak nak ke beno nak buat beno ha dok bia dah ada banci dah tadi kita ada dengan ustaz kita ada dengan bomo kiflan dah boleh hanya atau dok bia dah ada sapun beno dok bia dah ada islam beno perawat dok bia mari beno pa ada tasnak beno beno te dah jadi warning kita pakak betul lah, kakak share dulu lah. Kakak share dulu. Tapi, kau ni sejak start lah, kita nak tengok. Dah. Kita tahu yang asal seminit, dua minit ni. Seminit, dua minit ni, kakak share dulu. Dah. Sebelum kata rekan kita ni nak mula. Dah. Kita mula dah, sama kita tak meneruskan. Tak teruk lagi. Kita nak meneruskan. Jadi, kalau gitu dah, kita nak share dulu. Sebab tu kita bawa ustaz. Dah. Saya nama ni Haris Awel. Dah. Kita siap dah. Dah, belajar kita di Monoro juga. Paling ustaz kita. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam kepada penonton kita yang ada serantau tempat. Saya bersama dengan rakan kita dua orang malam ini, saya Ustaz Abdul Razak bin Sen dari pensyarah daripada Universiti Naratiwat Rachna Karim. Maka ikutilah ruang kita malam ini insya-Allah taala. Saya bomo kiflan lah, naipad kiflan dolok lah sebagai bomo bagi psikiatris bagi jiwa mahupitan naga. Jadi pudah meraihkan pada hari ini lah. Lepas tu, masuk dulu dah ni? Masuk dulu. Lepas tu tengok-tengok ni minta kita bakat chair. Kita bakat chair lah. Pak, ada sondar lagi? Kita buka sondar juga kan ni? Sondar juga sondar. Sondar boleh lah. Sondar lagi apa sondar? Sondar ni sepuluhnya haikan pelancar di kotak kita apa? Sepuluhnya semangat. Yalah ni, yalah ni Facebook ya wak, ya wak cara baru. Cara baru wak Facebook iaitu hatta bite. Hatta bite. Hatta bite tak apa, hatta bite support. Hatta wacai. Hatta wacai. Tapi bite bagus tak? Bite tak support wacai? Bite boleh tukar jadi duit. Bukan duit boleh. Tapi nak hatta bite nak beli lah. Mana tahu mudah, wui kemudahan untuk fok kita ni nak minta, nak tolong. Nak tolong, nak bantu. Bantu rekan kita lah. Rekan lepas tu dia buka atas semua rekan tu boleh ambil bitel. Dia pilih juga atas rekan ni. Nah, rekan ni adalah ada rating mana? Ada rekan semua pe sangkum adalah ada cara dia. Lepas tu rekan ni belasah. Betul alhamdulillah. Islam Rara ni contoh Rara rekan banyak rekan boleh bitel. Yalah ni. Boleh bitel lah. Boleh bitel. Lepas tu kan dia dia ada bitel lebih tu pakak. Kata-kata. Nah, sekarang ni kita nak mula lah ni dah. Lah ni orang chair 13 orang, orang tengok 28. Kita nak jong. Dia tak ada chair lagi, chair lah. Dah untuk nak ubi ni sebar. Dah. Hari tu chair luso ni benar nipu boleh dosa. Patut saja chair dah buat tu. Pasal chair tapi kalau benar ni chair boleh halo. Ah, chair luso dah sah chair. Ha. Tapi chair kita ni boleh halo. Kena chair boleh halo. Kalau demo ni. Satu daripada jalan dakwah. Nah, jalan untuk nak menyampaikan ilmu kepada saudara-saudari kita yang ada bermana-mana tempat insya-Allah taala. Insya-Allah. Pakak-pakak cik. Pastu kita ni hak dok ikutlah dia ada dua jalan lah ni mula dalam Facebook saya, pastu dalam page Islam Radi. Kita nak rekam bagi semua nah. Pastu kita ni hak dok turun tu. Pakak tok see first lah. See first. Dia dalam page boleh tok see first mana apa? Mana tu we tengok apa yang mula. Ha, dia nampak yang mula. Kalau Islam Radi ada rekam apa naik tu pak dia nampak lah dah. Kalau le Facebook lewat ke Facebook saya sendiri pun kalau tak sifat ni boleh naik mula. Dan bernamik kita ni bernamik minggu eh, rekan minggu eh. Dua minggu sekali. Dua minggu sekali. Bukan minggu dah. Sebab apa boleh buat dua minggu sekali? Tak ada apa nak kecek. Tak ada kecek. Kalau buat minggu sekali, buat minggu sekali tak? Eh, nak ambil apa nak kecek? Dua minggu dah. Dua minggu dah kecek. Okey.
Kokoh patana insya-Allah. Okey. Lani ngawi konai dah 37 ke channel lah. Ha mitok bi orang dak share lagi, mitok share sikit lagi. Nah, bi jadi 37 ge lah. Sebab tengok 37. Yang ngin duk tengok saja. Yang ngin kupik ilmu mena ni. Cek lo becek sikit yo, share sikit yo. Mitok sikit yo. Lani kita tengok dak buat bagi. Lepas ni bi yo share rekan kita ni nah. Saya masuk klutu-klutu ni kita nak bagi. Bagi bagi. Ha bagi gapo tu? Korek. Dia bagi kita banyak. Ada bagi besen jual ada. Nak beli bagi kita nak. Lepas tu bagi besen bui ada. Hadiah-hadiah. Ha hadiah-hadiah. Okey. Lah ni orang naik dah 40 orang dah share dah dah insya-Allah dah. Pas kita semula dulu dah sudah dapat. Kita mulalah mula. Kita mula dia dah ni. Mula. Ha. Zuriyalah. Okey. Kita sambil belajar, kita bercakap sambil belajar, kita bui ilmu juga sambil belajar. Gitu, Mamore. Jelah. Okey, alhamdulillah. Apa? Jadi kita nak tanya dulu lah. Dah. Jadi 2 3 4 kali kita nak tanya. Kata kita ambil dalam sakun dulu. Dah. Doktor dalam sakun ni baik mana? Dah. Wi, ya, bomo. Wi saya kecek apa? Saya jawab hidup. Dah. Kone. Ya gini. Ya gini. Ya ya dok bia ni gapo? Ya dok bia ni iaitu duit hak mik tambah. Daripada tepat daripada duit hak asal. Kau ngena? Kau kalau mudah kita bahas belako tapi royak di segi istilah ya sana. Kau ngasa saya penyair hari 100,000 kita royak atau hari ini atau mik dok bia 5%. 5% sebulan mana atau sebulan tu wisnawi saya kita nak duit dia 5,000. 5,000 tu bukan duit asal dak tapi duit hak lebih daripada hak asal tu. Hak tu panggil dak bie. Hak tumbuh. Pas duit dak bie ni, yo kau tumbuh. Kalau bulan ni, nah. Saya tak boleh bayar. Tak boleh bayar dengan umi ya. Gentun. Lepas tu hak duit anak pun tak boleh bayar. Dengan mak pun tak boleh bayar, anak pun tak boleh bayar. Jadi kita kat hotel ya. 105,000. Buat masuk sampai tu nah. Dok biar siko kira suku lah dah. Siko mana? Mek 105,000 tu mek kira 5%. Lebih dari 5,000 lah. Jadi 5,200 apa tu nah. 5,250. Kau ni kau nak nak lah. Kau teruk. Nah, hatu panggil dok biar. Lepas tu dok biar lagu ni ni. Dia panggil berlaku lama lah. Ada ribu tahun dah. Lepas tu dulu ni, dok biar dalam rupa ni. Iaitu cara untuk nak apa? Untuk nak tindah orang. Orang kaya. Tak ada apa. Kau kaya. Orang susah kau. Tak ada bagi jaga apa. Lepas tu, dulu ni, jadi duduk berlaku lah. Berlaku kot tu kot ni. Berlaku apa. Maksis apa tu. Duduk berlawe. Orang kaya, orang susah. Tak ni panggil bahaya dok biar. Tapi, buat belakang ni, dok biar pun tukar rupa. Tukar rupa. Dulu ni jadi, apa. Dok biar ni panggil tu, alat untuk nak tindah orang susah. Tapi, buat belakang ni tukar. Tukar tu, dok biar ni, Kalau kerajaan ni kamnot. Ya. Kerajaan control, kerajaan hukum ni, dok bia pun jadi tak teruk sangat. Sebab tu dalam belakang ni, kau belakang ni nah, dok bia tukar. Dok bia ni ngengku dalam masalah ni tak sempat dulu. Ya. Ngengku dulu nak dapat belaka. Tapi apabila ada tanakan tu nah, ngengku jadi tukar. Jadi dua bagi dia berdua dua puak. Mula-mula iaitu ngengku naik rabuk. Ngengku naik rabuk. Naik rabuk macam mana? Ngengku pan tanakan. Duduk bank tu bank ni. Soh pada undang-undang. Soh pada undang-undang. Undang-undang kerajaan. Buat tu nah. Hak kerajaan tu nah kita bagi lah. Boleh lah tulis. Wibu rapat lah. Kalau mau tulis, wibu syurah. Wibu syurah nah. Ngengku ni nah. Dia bagi dua. Lah ni bagi naik rabuk nah. Lepas tu, nak rabuk. Ya, nak rabuk. Dua ni. Ada dua ni. Ada naik rabuk ni apa naik rabuk? Melalui tanakan tu, tanakan ni. Tanakan ni. Nak rabuk ni, naik tun lah. Naik tun dengan cau ni dengan ku. Lepas tu ada bahaya lah ni, iaitu ni, nak rabuk. Tapi nak rabuk pun kajak duk cari jalan nak sekat fok ni lah nah. Nak sekat fok ni, fok nak rabuk ni. Nah tapi, duk buat pun tak ada jaya mana lah. Ada lagi, fok ni duk ada lagi. Tapi, nak ayat tak apa, nak ayat tak duit ku ni lah. Dok biar masalah ni tak sempat dulu. Dulu kita kacak dok biar, makna tu dok biar ni cara orang kaya nak tindah orang susah. Tapi lah ni okey. Lah ni dok biar ni jadi atas dua rabuk. Sebab tu dari apa, dunia lah ni sikap buku dok biar tak sempat dulu. Kanyom rap ni, keterima air di antara kepada dok biar ni tak sempat dulu. Kepada duit anak tak sempat dulu. Dulu dok biar tak boleh berlaku, nak rabuk lakon ni. Tak boleh. Tapi lah ni bukan hukum, jadi dok biar ni hadok lain rabuk ni apa tak teruk sangat. Tak teruk sangat. Pas ni hak mari buku salah ni. Buku saya kata, kalau gitu ni, sikap Islam, pendapat Islam, kepada dok biar ni,
Maksud dulu masalah ni besok dok. Sebab apa? Sebab dok bin lululah ni support tak? Tak support. Ha, ya dok. Hak ni paitai kan hukum. Hukum ah. Ada kontrol. Kontrol melalui kerajaan itu, kerajaan ni. Nah, lepas tu kontrol ni nah. Cara kontrol dok bin ni nah. Dalam rebuk ni penting mana? Penting mana? Samkan mak to lok. Samkan mak to lok, samkan mak to to sedekit lok. Lagu mana saya nak ya nah. Saya minta hurai sini sikit nah. Lagu mana? Kita buat, buat nak robot tu baik nah. Ha. Nak robot lah ni maka igak lah kau dah, kerja apa igak. Nah. Tapi igak-igak pun nah. Ramah ustaz mau kita. Ramah. Umur saya sendiri tu nah. Ha. Umur saya sendiri kuat jahat, rasa ayak kapung ada. Tapi kalau dia mau gesut nama tahu mana. Ha. Nah. Kapung saya sendiri tu nah. Eh, banyak orang duk make duit anak makin ada anak. Lepas tu jadi tak berasa gapo. Boleh di atas setengah. Orang selera kita lah tu. Orang selera kita. Dengan orang lepas duit, orang make duit setengah. Sebab satu ni mata, eh kalau make duit, duit anak baik ni dengan make duit tanakan ada tekah ana ni. Orang lain dok make duit tanakan, dok beli sore putu soleh kereta apa tak. Kalau itu make baik ni, ya baik tu. Ya orang kita ni, kita benda kita ni lah salah ke kena salah kena tugi cik tu dia tu kita banding. Banding je mari. Kalau hak kita masuk salah kok tapi dia mau lawak juga tu. Tak ada apa dia mau lawak belako. Kalau masuk nako apa ada saya ambil. Jadi bahasa biasa. Biasa. Lepas tu bawa kerajaan jadi kontrol dok biar lah ni nah. Nampak tanakan ni. Tanakan ni cara cari laba tanakan ni melalui ke apa? Dok biar. Dok biar. Dok biar. Tanakan dulu nah, bukan tanakan Islam nah, dok biar. Pas dok biar ni sakuk semua. Sebab apa? Sebab tanakan ni orang kukum sedekit semua. Yalah. Saya minta kecek sikit buku tanakan sikit nah. Kata tanakan ni nah. Tanakan rebut tanakan ni lagu mana? Tanakan ni orang kaya sultan ni. Kaya dengan tak ada satu baik modal banyak. Nah, lagu mana? Supaya ngapak ni nah, tanakan nah. Nah. Ada duit. Ya ada duit 100 ke? 100. Ya lepas wi hari punya, hari-hari. Hari punya duit 100 dok jari. Okey. Hari punya wek juga apa? Juga umur. Wak umur. Duit 100 gimana? Dia kepada B. B ni wak umur. Wak umur beli duit dok dia. Duit dari dia ambil mana? Dia ambil kita tanakan. Hari lekat atas tanakan 100 dah nah. 100 dah. B ambil duit ni, duit tulah je kita tanakan. Tanakan di 200. Di 200. Padu aku ni dah buat tanakan. Patu dia boleh segi duit anak lagi dok biar lagi nah. Lepas tu dok bian ni penting ke mana? Dengan sebab dok bian ni sakuk berlaku nah, nah. Dengan bidan tu bidan ni nah. Kan kelong naik turun hak dok bian ni sakuk lebih dengan ekonomi dunia. Nah, semoga apa? Semoga kalau duit banyak. Nah, negeri-negeri ni duit banyak. Banyak nah. Bawa duit banyak tu nah, barang kau mahal. Susah. Duit banyak barang kau mahal, panggil ngenfer. Kalau duit dalam masyarakat banyak barang nak kau mahal. Sebab apa? Sebab barang yang nak beli tu duk sepatul lah. Pengen ayah 10 ekor. Duit ada 100 ni. Duit dalam kampung tu ayah ada 10 ekor nah. Duit dalam kampung ada 100. Ha, beli 10 ekor, 10 ekor, 10 ekor. Tapi apabila ayah 10 ekor, nah, duit dalam kampung ada 1000, ada 100 ribu. Hak ni kata aku 100. Hak ni kata aku 200. Ayah kau mahal. Sebab tu panggil ngenfer. Ngenfer. Nah, perlu ngenfer mana? Ngenfer ni duit kurang pada barang. Dulu ayah 10 ekor duit 100. Lah ni ayah 10 ekor duit dah 5 ekor je. Barang kau murah. Atau main dengan food. Nah, lagu tu. Lepas tu lagu mana? Konkai dok bian ni iaitu konkai hak kasung kang klang. Hak fok klang ni nah, pakai untuk nama ikut kung duit dalam masyarakat. Lagu mana? Kalau duit dalam masyarakat banyak, dengan food, kerja ewak ni nah. Kerja wui tanakan semua ni nah, pakai naik dok bian. Bawa naik dok bia tu nak. Naik dok bia dengan ku. Lepas tu naik dok bia dengan fa. Bawa naik dok bia tu. Orang nak ku duit tak? Orang tak ku. Sebab mahal ni. Kalau ku mak mahal. Duit pakat taruh. Pakat tak pakat. Duit kau tu baik. Bagai kau murah. Dari tahan tolong kam. Kalau duit dalam masyarakat sikit. Duit ku ke? Nah duit ku ke? Ya nak ui orang pakai duit. Ya wak ni. Ya luk dok bia. Nah luk dok bia. Duit kau masuk. Kau masuk. Sebab tu dok bia ni. Dari masalah ni ni. Ya subson. Yo subson. Yo payah. Yo tak serupa dulu. Dulu ni dok bin yo tak payah. Ada serupa tu ya. Rupa kata apa? Rupa tu nak tindah. Orang kaya nak tindah susah gitu. Tapi dok bin lah masalah ni tak serupa dulu. Yo payah subson. Pastu yo sakut dengan masyarakat. Sakut dengan ekonomi, sakut dengan barang yang kita nak makan hari ni. Lagu tu dok bin masuk masalah ni dia payah. Fatwa sendiri pun dari segi ulama tak gitu ustaz. Koyak sekali lagi. Potukah. Lepas tu boleh tengok. Lagu ni tak apalah. Kita tak ada kuruit tanakan. Ada gapo. Tapi masalah ni. Iaitu. Kita ni ustaz nak.
Kita tak ada kuruit sana, tak ada apa pun ni nah. Tapi tapi dok bi pun ada sakuk juga dengan kita nah. Tantunglah ke mana? Banyak banyak orang mau kita. Nah, alhamdulillah lah ni ada sana kat Islam kita, ada sana kat Islam kita. Tapi banyak banyak kerja orang ada kerja kerajaan nah. Ada kerja dari bidang kerja kerajaan nah. Atau kerja kena nganggap apa gitu ni. Ya banci tanakan ya ya letak siap ustaz. Jus punga kerja noingan tu noingan ni nah ustaz masuk. Noingan tu noingan ni ya gi buat MOU siap. MOU siap. Pun kita mau pita kita ada MOU so dua tanakan. Nah, berisak ni ada MOU so dua. Ada waktu. Bawa waktu pak tu kita yak toi duit gaji ku nah. Aku nak sehat kan ni. Ku nak sok sangka Islam boleh tak tane. Tak payah kok. Ya pukmat dah. Ah ya pukmat. Mau pukmat itu sebab tu payah tu. Jadi lani ni bawa pukmat itu pak duit mana masuk. Duit masuk tu lah. Dok tok-tok lama tu ni ada duit anak juga. Walaupun kita duk dinung susuk dah tu nah. Ni ada juga tumbuh sikit dalam banci kita. Hak tu sebab kata reno kita nak ajak ustaz mari nah. Kena cer ustaz mai kecek buku ni. Untuk lu jelas. Ha, ini menjelah. Masuk nama mereka itu menjelah. Mereka itu menjelah. Jelah. Ha. Lagu mana? Lepas tu po belakang tu ada buku sikit. Maksudnya dia panggil drama lah nah. Waktu Dok Ben nak buat lagu mana? Jadi kilas sikit lah. Dalam Facebook. Dalam Facebook dalam dia tahu ulama, dia tahu orang hak dalam bagi kamu. Lepas tu hari betul ni, lepas tu tanya ustaz lah. Okey dah. Jadi saat ni biar sakun dulu. Sakun dulu. Mari biar mana. Lepas ni kita panggil ustaz ni, kita nak tanya ustaz lah. Jadi sakun dengan agama biar mana. Nah, tapi sebelum kita nak kata dah, kita minta sikit lagi. Lepas ni kita tengok 75 dah ustaz. Masya Allah. Okey, 40 dah. Lepas ni kita je dua buah ke Islam Arab. Ambil satu lebih. Ambil satu lebih. Nah, mana ya, pakat-pakat cek lah kita. Nah, kita tak se, kita tak ada sebab ilmu, kita kecek. Cek tak kata. Cek sebab ilmu. Sebab dah ilmu tu. Ya, tak kata kerja kita. Lah kerja Allah kita tengok semua ni minta bicara lah kau. Bicara tak payah ke? Oh bicara sikit dah so dua. Yogi. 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 Tu yang hajat saya. Dah. Nak nafet. Walaupun kita kerja hari ni taklah sedala ilmu. Nah, tapi dengan ada boleh pahal insya-Allah taala. Nah, insya-Allah lah. Jadi kita buka sasaran nak taklah cek yang malu nak cek. Malu juga nak cek nak molek ni lah. Tak boleh. Kita nak cek. Mi molek sikit kita cek dah. Prap ka semula. Jalah dah. Kita pakai pakai cek. Dah pakai cek kita sikit dah. Pani kita masuk lalu dah. Kata Dok Ben dalam Islam ni benar ustaz. Dah. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Nah, Islam kita ni setiap aspek hidup ya ada Islam macam apa mu. Nah, tak ada kata cawang ning sunyi pada agama, tak ada. Agama ni ambil cara belaka. Nah, daripada awal bangun tidur sampai ke masuk tidur. Nah, daripada awal nak bining nak kahwin sampai ke masuk lubang kubur. Nah, semua tu Islam ambil cara belaka. Nah, bukan tu Islam ambil cara hasmaye berpuasa zakat saja dak. Bukan tak gitu. Nah, hal lain pun gaul ha muamalat. Nah, ha banking tak banking. Islam ambil cara belaka. Alhamdulillah. Lalu tu kita kena bangga dengan keislaman kita. Nak bina orang tong pumcai nak kuampen Muslim kong rau. Nah, kenapa? Karena Islam sini tu adalah satu agama yang syamil. Syamil ni bahasa Arab apa? Semua bahasa Arab kan sana. Ah, syamil semua telur kalimat telur. Maksudnya mencukupi. Cukup. Nah, yo crop klum tu iya. Nah, crop klum ke apa? Daripada awal kalau tu bila kan daripada 1 sampai 10. Cukup belako. Tak ada ruangnya mana yang kata Islam tak ada ambil kira. Tak ada. Ambil kira belaka. Alhamdulillah. Paha kita nak ambil kira malam ni ke apa dah? Hadok biar. Hadok biar. Biar no. Sebab dia duit kan no. Biar no. Tanya lah saya. Maka geluk dah, mai. Geluk. Geluk. Jadi ustaz minta duit. Anak ustaz lah. Ustaz Ahmad nak duit tu. Boleh? Okey. Hadok biar lah. Hadok biar. Kalau panggil istilah tempat kita, panggil duit anak. Duit anak. Nah, sampai dulu orang tua-tua kita panggil duit anak. Duit anak. Nah, lah ni tukar duit anak ada duit rebo. Nah, tukar ada rebo ada dog biar. Sebab apa? Orang kita ni dia cakap si banyak. Nah, tinggal. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Tapi rebo kan Melayu. Rebo Arab. Masya Allah, orang kita ni boleh kerja Arab belakang. Alhamdulillah, nah, rebo. Rebo. Rebo ni baru berlaku sini enggak? Dah. Nah, rebo ni dia berlaku
semenjak lama hari dah. Kalau kita klik adalah sejarah, bukan sejarah Islam. Sejarah agama-agama dulu. Nah, contohnya ada tersebut dalam kitab Taurat. Ada tersebut dalam kitab Injil. Dan juga ada tersebut dalam kitab Al-Quran. Berkenaan dengan Rebo. Nah, zaman dulu ada sebut dalam kitab Taurat. Nah, berkenaan dengan kata Harebo. Lah kitab Rebo apa ni? Kitab Taurat saat itu dia lari orang Israel, Bani Israel dulu. Bukan Israel lah ni, Bani Israel dulu tu dia lari buat Rebo gi mari di antara sama satu sama lain. Betul ya. Salah. Mana tu dalam fok yah diri ni tak leh. Tak leh. Ada fok siap. Tak leh. Fok Bani Israel sendiri ni. Tak leh. Ham jatkan he mi kan dok biar rawakan naik gelum chon Bani Israel. Nah, semaikon man mi yang ngan leh. Nah, kalau kita gi kleh dalam sejarah Harebo tadi itu bukan kata Rebo ni mari timbul dalam semasa zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja dok. Belum ada Nabi, belum ada Nabi Muhammad tu, ya berlaku dok. Ada dok. Dan ada apa? Lare. Bukan suruh. Lare. Lare apa ni? Jual beli, tukar menukar dengan rupa ada Rebo. Nah, semasa ayat sana ya. Dalam kitab Taurat juga ada sebut contohnya dia kata gitu. Nah, la taqridu akhaka Israili riba. Ha tu dia. Ni nak ada tercatat lagi tak tahu lah. Nah, dia kata janganlah engkau pinjam meminjam kepada saudara engkau yang jenis Bani Israel tu rupa riba. Maka kata ya ham hai tam turakam naik gelum chau Bani Israel nan ที่ มี ลักษณะ เป็น ดอก เบี้ย ห้าม โอเค แปลว่า balik sia sikit dah แปลว่า ก่อน หน้า นี้ นะ ก่อน หน้า นี้ เรื่อง การ ห้าม ดอก เบี้ย เนี่ย ไม่ ได้ เริ่ม ใน สมัย อิสลาม ไม่ ใช่ แต่ มี ก่อน หน้า นั้น แต่ ว่า เหมือน ก่อน หน้า นั้น เหมือน การ ห้าม ก่อน หน้า นั้น เนี่ย เป็น การ ห้าม ที่ เฉพาะ จุด เฉพาะ กลุ่ม เฉพาะ กลุ่ม ใน กลุ่ม Bani Israel เนี่ย นะ ที่ เป็น ต้น กำเนิด ของ ศาสนา ยิว นะ ก็ ห้าม ห้าม ที่ จะ มี การ การ ให้ การซื้อขาย ใน รูป แบบ ดอก เบี้ย ใน กลุ่ม ของ เขา แต่ นอก กลุ่มไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่นะเอ๊ะทำไมถึงเปิดคำถามทำไมถึงเปิดทำไมถึงห้ามระหว่างกลุ่มในกลุ่มของตัวเองห้ามทำไมก็แสดงว่ามันมีผลเสียแน่นอนใช่ไหมการลุยอดอฟเอ็ดโดลาเกะแบบปอยี่ลาเกะต่อสิวะอดอเรโบกิมารีเดียนต่างสัตว์สมัยไหนเบื้องอาร์ติกาโต้สบาลิตุอดอมดอระนะปะระใช่ไหมkita tengok pada mafhum khilafah saat itu นะมองอีกมองต่างมุมต่อเมื่อมีการห้ามแสดงว่ามีความเสียหายแอบแฝงอยู่ดังนั้นมุกเกซาซาจอลบานีอิสราเอลมองนะฮาริสดัลเลชาวคริสโบราณก็ห้ามห้ามทำธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะห้ามยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยแต่ว่าในศาสนาคริสต์โบราณเนี่ยนะฮะเกิดจากนักวิชาการเกิดจากนักศาสนาที่มาค่อยๆแอพพลายนะดอกเบี้ยเกิดจากแนวคิดของนักการศาสนานะครับคือพยายามเปลี่ยนวอร์ดดิ้งของศาสนาฮะเปลี่ยนวอร์ดดิ้งของศาสนามาในเชิงธุรกรรมแล้วก็หาประโยชน์นะฮะหมายถึงว่าอัสซาอาจารย์อากามูสันนิทุมูลาอินมุบลากังีอาจารย์อากามูเริ่มที่จะนำบทบัญญัตินั้นไว้ข้างหลังแล้วนะแล้วเอาอะไรขึ้นมาเอานับสู่เอาความต้องการของตัวเองนะมาเป็นใหญ่มากำกับการดำเนินชีวิตของมวลมนุษย์นะก็พอตุเนาะชารีลาบูชารีอุตงเดมิอุตุดิริสดิริเดมิอุตุกาวม satu-satu กาวม boleh hidup dengan mewah jadi kita klih sejarah orang-orang kaya lah ni tu you ada kumpulan dia ya dok bin ni duit anak ni ya suang Allah untuk orang kaya nak tindah orang yang susah. Pastu ya wak wi gapo? Hal dalam masyarakat ni ya wak wi orang kaya ke kaya susah. Pastu ke sing sini wak. Jadi tamu perekat, perekat sumpah. Kan ใช่ Malaysia ni dok bia ni มันคือใน อดีต เนี่ย นะ มัน คือ กลไก ใน การที่จะ
จะใช้หากำไรได้ง่ายที่สุดเบาที่สุดก็ดูโมฮิโตะซะนะแบงก์โมฮิโตะเยอะผ่านนี้เจ้าจะรอโมฮิโตะดูดูโอเคลัวสปองโอเคจีโน่ดูเลยแต่ถ้าโอเคตัวบ้านนอกนี่เกะตัวอีกโน่โอเคจีโน่นี่ตอนนั้นวันนี้ก็งานโมฮิโตะยังวันนั้นสิ่งนี้เนาะได้เกะได้เกะยังไม่อีกโน่จีโน่นี่วันนั้นสิ่งนี้เนาะก็โน่เป็นตอนนั้นวันนี้ตอนนี้ยังกินตอนนี้ก็ดอกเลยDia ni jiroh mari. Dia jiroh mari. Pasal nego. Nego gini nego ni ada duit. Ada duit kita tak ada duit ni nah. Kita tu bahaya dulu ni kalau kita bahaya tok iya aku ada kebong sedak aku. Ada kebong sedak aku. Kalau ni tak ada kebong belah nak jual dok jadi tok kewe itulah. Bodok dok gini oh ya kau kaya. Kaya dah kita. Pa duit kau samkan kau penting. Ucho mai man. Mai. Bawa patu pak kita tu penjaya dia. Penjaya dia pak tu ya tah penjaya bukan penjaya beri. Tak nak dia. Pak tu mari pak wak sanja. Kalau dia mau tak leh widan masa so 2 3 pak ni nah. Mek tanah. Ya. Akhir-akhir jadi tanah hak yo. Toke tak apa toke tanah rumah. Ucok kalau mau sebut saat ni tu ustaz ada biasa tanya orang tua-tua. Kata, sebenarnya kenapa orang Cina dia asal dia tak ada sini? Nah, maare ustaz diri ni titik bagi Cina. Nah, payuk mari juga. Nah, apa orang Cina bukan asal dia sini. Tetapi dia mai kayo pada orang Melayu asal. Pucuk mari mano. Satunya orang Cina saat itu dia rajin. Dia rajin. Dan apabila rajin dah, dia timu idea. Dia timu idea. Idea dia ke apa? Nego. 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 Yang jual tu jual ni ada sikit banyak. Capo pula maaf dah. Kita minta maaf. Capo pula dengan asal orang kita ni kurang rajin. Nak senih malah. Ha mudah-mudah tercak gitu. Tanglak-tanglak. Nah, nak senih. Masuk buku cerusuk itu cak dulu. Dulu. Tu dah. Nak senih tapi malah hijau. Malah hijau. Makan nak makan. Nah, orang Cina ada dengan gare, ada dengan berah, ada dengan gapo-gapo. Patut kok orang kita saat ni tu nak makan. Agi muka dulu Cina tak apa. Ha nak gapo ambil mari. Tanda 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 tanda. Skok. Tanda dua kok, tiga kok. Jadi call kat hotel. Hotel dulu tu ya dok biar macam tu. Zaman tu. Rup beb kong dok biar samai nan. Ya mari jumpa. Ya ada kamdut persen. Ha. Yang pacuban. Ha. Yang panggil วิธีการดึงทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นทรัพย์ของตนเองนะเอาไปเลยล่ะฮารีมิสซาจะลูกเก่าเตลสตาตาดัดวิ่งนับไปยังจำเป็นดูลูกใช้ดูวิ่งไปเยอะอะไรได้ตานอกทำไปละฮุตเตนิ่งกัดที่ตานอกตัวทำให้ตานอกตัวกัดที่ไปยังฮุตเตนิ่งตานอสกับปิงตานอสบูชูปัตตุตานิสบูชูตาร์เปลอสบูชูอะไรTanah bida yang luah kita milik sana itu jadi milik orang lain. Itu di antaranya nak senang malah. Nah, hanya kita orang baru kita ni kena mikir semula. Ah, klik pada dok biar kita ni dah. Lalu tu pucuk dok biar ni promotor untuk nak menindahkan orang yang susah. We call susah. Orang senang. Kau senang tak kenal teh. Tu. Nah, tak kenal teh. Dia kedok gede kaki ya. Lepas tu, duit bulan ni masuk. Duit bulan ni masuk. Tak masuk duit bulan ni, tanah mus keping, jadi aku. Sebab ada surat, catat teh. Mereka nang sử sanya. Nah, nang sử sanya sebaik kon, kau cai bap ramai kon. Sudahai kau, tak bayar hutang malu kau ke. Habis tanah mus keping. Nah, habis tanah sawah. Sepak. Lepas tu, apa yang saya kata ni, sebab apa orang Cina yang milik banyak. Tu di antaranya, lepas tu pula apabila dia ada duit, nah, orang kita ni nak sene, ada benda. Orang Cina ada duit, dia kau sene, tanah mus keping ni, jual kat aku, taruh ni. Kita nak milik duit, ambil duit. Milik duit, duit doang kita apa lama? Tak lama. Tak lama, ya habis. Ya habis. Lepas habis-habis-habis. Jadi, ustaz ingat, satu orang ustaz bagi saya dia mengajar saya di Tarkiyah dulu iaitu Datuk Wei Ali. Datuk ni Wei Ali. Nah, dia mengajar bicara faraid masa tu di Tarkiyah. Dia kata kan dia buat naik satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata al-islamu ya'lu wa la yu'la alai. Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Nah, ke วัฒนธรรมอิสลามเนี่ยเป็นวัฒนธรรมสูงส่งจะไม่มีวัฒนธรรมอื่นที่สูงส่งกว่าอย่างนี้และสูงส่งยังไงพ่อหมอยกตัวอย่างกันต่อจ
Contoh, kita orang Melayu, tanah ada dalam banyak. Nah, orang Syiah memang tak beli. Kita jual. Lepas tu, Cina ambil beli daripada orang Syiah. Orang Syiah jual. Kita jual dalam banyak, tubik di luar banyak sikit. Nah, orang Syiah, kita ketubah-tubah cuci, orang lain beli. Kita jual. Kita pergi jauh sikit. Sutai. Kita buka kaki bukit. Orang turut beli pula. Kita jual pula. Akhirnya, kita duduk atas pocok bukit. Kita duduk pocok bukit. Lepas tu, dia seru kena. Dia seru kena. Cina, hamak siya. Siya, hamak Melayu. Melayu hamak ke apa? Melayu hamak kera. Haa, dia kata ya, weh. Ustaz ni, weh. Ni, apa ni? Datuk ni wali. Ah, yang kajian saya lama dah tak kian. Awis banget lah. Sebab orang Melayu kita menyedui. Dia tak jual. Dia tak jual. Dia rajin. Rajin sikit. Dia rajin sikit. Alhamdulillah sampai luar ni orang kita rajin. Bakat ngaji, bakat podong. Haa, tu dia. Nah, lalu tu rebo saat ni tu. Nak wajak kata, bukailah ada semasa Islam saja dok. Dan, hal rebo saat ni tu, bukai ada lari, jual beli dengan rebo, muamalah dengan rebo. Dalam Al-Quran saja dok. Dalam kitab Taurah ada, dalam Injil pun ada. Ha tu dia. Kitab lain-lain, kitab-kitab agama. Mana kata setiap agama ambil berat buku dia. Agama yang jenis samawi ya. Agama yang dapat daripada wahyu Allah Taala tu ada lari belaka ha. Dok biar hari rebo saat ni tu. Lepas tu ah masuk Pradin. Masuk. Ni bu kita nak tanya dulu. Kita jadi dah. Kalau dia mau tak tanya pun kita jadi dah. Kita jadi dah. Okey. Insya-Allah apa ustaz boleh jawab? Nak jawab. Tak jawab insya-Allah. Boleh jawab? Ha. Kalau orang dengar tu boleh jawab molek lagi. Tak jawab. Biar jawab we. Kita kerja untuk agama kita. Okey insya-Allah. Okey. Nah, bawa dogbi ada dalam Islam tu. Kita royak dah sat ni. Kita royak dah sat ni. Okey. Zaman Nabi sat ni tu ada dogbi apa saudara Nabi sendiri iaitu Abbas. Dah apabila Nabi mari, Nabi ke prab. Nabi hayuk le. Pok darah Nabi duk lepas duit. Itu orang panggil dok biar zaman jahiliyah tu ialah dok biar Abbas pok darah Nabi dia. Maka alhamdulillah Nabi boleh dakwah, Nabi boleh hapus benda tu. Nah, alhamdulillah. Ha itu di antaranya. Bahak ustaz. Yo learning kita ada belakang banci. Ada belakang banci dah. Dah kena kira nak kesalahan ni pun ada dah. Dah sebab tu duit kau yosok kau gapo pas duduk agak duit tu eh. Mari ada sebulan ataupun bulan mana duit rebo naik. Itu nak baik ustaz. Ha rebo ni nak tiap bulan ke apa? Okey naik bulan je nak tiap bulan kali. Rebo ni. Tapi trimat dah. Rebo trimat. Trimat mesti 3 bulan kali. 3 bulan kali. Buat 3 bulan kali duit. 3 bulan kali duit. Lepas tu atra ni bagi kata nak uwi banyak uwi sikit tu duk di atas tanahkan tu gimik rebo kepada orang yang buwi ku tu nah boleh banyak ke sikit kalau tahun ni orang ku banyak banyak kutip duit rebo duit anak banyak tu nah yang uwi kita banyak boleh pasal lah kita masuk sekitar ni sepuluh syarikat lah sepuluh syarikat tapi dengan rupa rebo tak lagi ustaz royak kali kita rupa makna kata ya setiap orang yang nak pergi buka banci di tanahkan tu ya dengan kayak tanahkan tu dah kalau kamu sanggup buka banci dengan tanahkan kawe ngengkai so 2 3 4 5 6 7 8 9 10 di antara 10 tu ada jumlah dok biar naik gitu dah dah kalau gitu ada hanya kena ni ada tanya nah kita nak cara baik no dah kita nak cara baik no kalau rebo ada dalam banci gitu awak kan no awak kan betul benar no awak kan duit tu masuk tak banyak ni ustaz sikit je 10 100 200 1000 2000 kalau dia ada duit juta ya gini duit rebo saat ni tu walaupun 25 ste rebo dan rebo saat ni tu walaupun 25 ste haram bukan kata haram saat ni duit rebo sejuta bukan satu pun ya lah dah 25 kok pun rebo haram ha 25 ste ada lagi lah ni ada ni ustaz kita baru ada lagi 25 ste dah
Zaman Gustaf halah-halah kan 25 juta besar. Ini run payah. Run payah. Gempel sak gempel ni bagi aku saya ni gempel. Lalu tu 25 juta bukan ada dalam banci kita. Duit rebo. Dia rebo dia hukum dia haram. Haram saat itu tidak ada mana-mana ulama yang kata tak haram. Dan tidak ada mana-mana mazhab yang kata rebo tak haram. Tak ada, tak ada, tak ada. Tiga empat mazhab saat itu sepakat kata rebo saat itu haram. Oleh kerana pengharaman rebo saat itu mari daripada hadis yang mari daripada Al-Quran yang jelas, mari daripada hadis pun yang jelas. Lepas tu nak mengelak lah mana? Ha, tu cara nak mengelak. Pertama kalinya kalaulah kita tak darurat sungguh kena buka apa ni? Account. Nak buka banci. Tak usah buka. Kalau tak campai sungguh-sungguh, tak usah pergi buka banci dengan tanakan. Tetapi rumah kita ni ni dah segala-gala pelajar-pelajar lah ni nak bayar kata pun kena melalui account. Dah melalui banci. Dah rak tebal nak wih duit pun tak ada banci. Banci juga. Tengok kau kawit tu. Kawit 5,000 ke 1,000 ke yang kena hati. Allah akbar. Baris. Baris. Baris ni lebih pada burung lebar. Ada cabai pak. Susah. Yang boleh bayang yang kakak rasa orang tak ada semua. Orang tak ada semua. Ya. Nah. Tapi kak, alhamdulillah tetap kelih ramah tu saat ni. Satu hati ni gembira. Kena kerja air duit. Satu hati ni banyak kata Allah. Nah. Sebab mama kata, dia orang susah, dia boleh berbeda nak. Dah, tokoh pun tokoh lah, kowit pun kowit lah. Tak cara dah situ. Ha, situ sebenarnya kita kena beki sikit sebelum situ tu. Jadi, lalu tu, kalau lah tak campin sungguh-sungguh, tak usah buka banci tanakan. Dah, tak usah gelinyak lah, mudah-mudah kata. Tak usah malu kau orang, tak usah geletik lah. Orang kata, hai, kamu ada banci dah tanakan? Ayat tak ada, tak apa. Tak pernah cegur kau orang. Dan, demo kata, oh, cuy. Main di banci tanakan, cuy. Kau main tong, main penerai. Dah, tak campin cincin. Tak campin cincin. Ti tong pe banci. Nah, rau kau cak liang, nai patik thai niya. จะเลี่ยงธนาคารที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยนี่รู้สึกว่ามันจะยากนิดหนึ่งอันนี้นี่มุมมองสตาร์นะรู้สึกว่าจะยากนิดหนึ่งนะแล้วทุกธนาคารก็รู้สึกว่าจะมีดอกเบี้ยเข้ามายุ่งเกี่ยวทั้งนั้นแล้วทุกธุรกรรมเราต้องใช้ผ่านดอกใช้ธนาคารเขาก็จำเป็นต้องเปิดบัญชีนะเมื่อจำเป็นแล้วก็เปิดบัญชีเมื่อเปิดบัญชีแล้วถึงไตรมาสแต่ละไตรมาสใช่ไหมหาว่าเงินเราอยู่ในบัญชีเท่าไหร่มันก็จะทำการบวกลบคูณหารนะฮะดอกเบี้ยก็เข้ามาในธนาคารเราคำถามว่าจะทำยังไงจะทำยังไงใช่ไหมเงินเราก็มีอยู่แล้วดอกเบี้ยเข้ามาเรารู้ไหมแต่เท่าไหร่ดอกเบี้ยสักเท่าไหร่เท่าKalau orang yang ada tuan application dah tengmai ha kadang-kadang tanakannya goyah dok bia itu nah dok bia dah dok bia 200 baht 300 baht yang ni dah cacin nah kalau cacin macam ni bapak sekalian kita boleh pergi code of suanan nah misalnya cek mari ping kata dok bia kau 200 baht kita pergi ambil duit 200 code tu jangan duk sipe dalam kok duit banyak saat ni tu. Ke, nan ke witi kan ni. Deng ออก mai kon. Deng ออก mai kon. Waktu bek mai dulu. Tak tepi tu. Ah tak tepi tu. Nah, tapi kalau lah kita kata kita tak ada application. Macam ni untuk menyelamatkan diri kita daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Tahrim kata, ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum. Wahai orang-orang yang sudah beriman, engkau mengawalkanlah diri kamu naro. Wa ahlikum naro. Dan keluarga kamu daripada api neraka. Padahal wak kan kita nak mengawalkan diri kita tak sewi kena api neraka bakar. Mengawal-ngawal ni apa Ustaz? Pokpong. Pokpong. Nah, pokpong. Nah, kan? Nah, safety tu eng. Nah, lalu tu wak kan? Kita kan tak pergi tanakan. Ko, cek, jod. ดอกเบี้ยของไตรมาสนี้หรือของปีนี้มียอดดอกเบี้ยเท่าไหร่ครั้งเท่าไหร่บาทก็ดึงส่วนนั้น
ออกมาครับก็ตั้งไว้ข้างๆนี่คือวิธีการที่จะไม่ให้เงินฮารอมไปคลุกกับเงินฮาลาลนะส่วนการจะบริหารจัดการเงินฮาลาลนั้นยังไงถามมายังตะกี้ยังไม่ถามอันนี้เราจะได้คิดสรุปนะผมสรุปของอุสตาดนะjadi we give simple as tau yang ini masa na yosia nah mula-mula ni tak ada khilaf buku duit anak ni buku duit reba ni tak ada khilaf ulama semua sepakat duit sepakat dengan ijmak sana ijmak kata duit anak ni reba ni hare ni pia dia hare ustaz orang mai orang bui kan dua kalau kan ha ni soalan tanya satu hare sat ni orang gikiring orang gikiring orang kiring nah kita kasi perwi tenakan dah patut yo wit kita orang kiring kita orang kiring kita ambil makan duit tu mana kata kita orang makan kita orang makan hare dia orang bui hare patu kok dibuka tenakan tu dibuka semut banci tu mi pyan mai ta mi pyan pyan ko kiew duai organisasi tu ko iew pai duai ini ni sat seru katanya orang make orang bui saksi sakok belako okey palagu tu katanya lah jadi okey juga lah ni cacit cacit jelas kata jelas kata hari hari belako apa hari belako orang sakok dengan duit rebo waktu dulu ni dulu saya biasa dengar biasa baca satu fatwa lah dulu lama dulu kata ispongan negeri ya we buka kata kau negeri mano kata ada tanaka isleh ada bank isleh sponga dulu kok Eropa kan tak ada duit mereka tak ada ada setengah lama we izin ustaz izin kata kalau tak ada sini pak kalau kita nak pakai duit sungguh hijau nak pakai kereta tak apa boleh betul lah kan ustaz apa nak di sini ada orang tanya banyak ni di sini buku umur tak silap ustaz ada fatwa daripada Syekh Yusuf Qardawi dia kata apabila siapa tahap pasti kena guna dan nak mengelak tak boleh oleh kerana tidak ada tanakan yang tak ada belana tak ada rabu Islam itu tak ada sini maka pasti kena guna maka dimaafkan dimaaf skoda campin dalam kaedah fiqh bagi ad-darurah tubihul ma'abari al-abani bagi kemudaratan saat ni tu di izin skoda kemudaratan saat ni. Satu ada satu patut buat buku tu sana. Itu. Patut kalau rumah kita ni, masuk rumah kita. Ya. Negeri Thai kita ni ada orang tanya amalah buku ni kata, kita ni ada camping. Ha ni dia berasi buku ni. Buku nak ujilah ustaz tanah apa eno patut ulama lain apa eno. Ya. Rumah kita ni mudah-mudahan nak beli kereta. Nak beli kereta, beli mutu, beli apa ni nak. Kena pakai finance. Kau tak ada duit kau duit dengan sok tak ada nah. Finance ni wajib kau bangkap leh macam mai? Ya baik ni ustaz. Ya finance ni tapi ada hak halal ada tak halal lah. Lepas tu kalau hak tak halal tu. Ha ni soleh betul dah sana. Kalau hak tak halal tu nah. Murah pada Allah. Lagu mana? Sebab apa? Sebab beli halal tu. Beli halal beli umur 5 juta. Bayar hak halal tu tak ada duit nak panggil kamrai. Nah bayar hak halal ni 7 juta. Tapi beli hak duit enok tu nah, hak duit enok tu beli 5 juta. Tapi tanakan hak duit enok ni sana. Mai buat MOU dengan tempat kerja kita. Boleh 6 juta ya. Beli hak duit enok ni nah. Murah pada hak tak pakai hak kabrai. Lagu tu ustaz apa kau nak? Ada gitu. Ya ada, ya ada kongkai ya. Sat supaya buat MOU sat. Ya murah we. Ya lok dok biar we. Ya dok lok tu. Sat apa yang nak ni? Banyak we sat. Situ kata nak pergi situ sat ni tu kita tanyalah kata. Hidup kita learning ya ada gapo. Satu tahsiniyah. Kepada. Tong kau cakap ni kan. Kepada tu eng. Contohnya baju, kalau arif pakai baju biasa pun semaya soda, tudung aurat ada, tapi nak uyat tahu nampak jangok sikit. Lepas kita tahsin untuk nak hiasi. Untuk nak hiasi. Jangok. Nak menjangok sikit. Ataupun hajiat. Nah, keperluan. Nah, mana? No. Mari panggil yang naik pada Yes. Nah, no bahasa no lah tapi tak tahu kita jangan tak ada dia, tak apa. Dah, tapi tak ada dia tu susah sikit. Perlu pada dia. Tak siapa hak kata tak ada tak leh. Tak ada leh. Dan yang ketiganya siapa tahap darurah campen cucen yang ni
จำเป็นถ้าไม่มีมันเสร็จแน่นะจนตัวละนิ่งกับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือนะอะไรที่เยอะละเด้ออ๋อถ้าเด้อโทรศัพท์ติงาโทรศัพท์kena claim mai nah tengah bini ladu rumah ada apa di saya rosak kan ada saya bini iya ustaz dia ustaz lalu tu kita kena claim kata bomo kata saat ni beli kereta melalui finance kita kena claim pula kata ada kereta saat ni tu mencampin kanak naik rewa ซื้อ pra เพื่อ ประดับ ความ โก้ แต่ ต้อง ไป คลุก กับ เงิน ดอก เบี้ย มัน คุ้ม มั้ย Kalau turut-turut pendapat ustaz ni, kalau hak biasa duit anak, dengan duit tak anak ni, duit tak anak bayar banyak lagi pun, baik meh tak anak. Gitu ustaz? Eh, ni kena klik tiga kali kau saat ni ustaz sebut. Dah. Kata ciwik kita, mari tengok hidup kita. Tengok hidup kita. Tak berkuda, tunjuk hidup kita. Tengok keperluan kita. Jangan ukur ke lain. Kita ukur diri kita sendiri, kata, tak ada, tak ada gapo. Tak ada gapo. Dah. Tak ada, tak ada gapo. Kalau tak ada, tak ada gapo, lepas tu kita pergi, blomok dengan dok bia saat itu sasana mai anuya mai mi chong thang ti kun ja aang kwam chob tham hai kai kun dai tu ta pi se ki ro nyo se ki ro nyo ta do dio talib aka contoh bomu ki jo bomu yo kena ada alat ke doktor eh kena ada kereng mu cai mai nak beli kereng mu sekali go ta ada duit patu kena serai beli serai capu dengan dok biar atau pergi pinjam duit tanakan dan tanya ถ้า ไม่ มี มัน ทำ ได้ ไหม ก็ ไม่ ได้ ใช่ ไหม มัน จำ เป็น ที่ จะ ต้อง ใช้ รักษา คน แสดง ว่า มัน จำ เป็น ต่อ ชีวิต ada ช่อง ละ มัน จะ มี ช่อง ทาง ละ supaya kau tak makan goreng mati lagu tu kau tak ada alat ni tak boleh buat apa orang. Dia tak boleh buat apa orang membawa pada mudarat tu orang. Dan kan save ciwit. Makan. Sing ni. Ha tu tak apa. Boleh ada celah. Bukan tak apa. Bukan tak apa. Orang panggil ada celah. Ada celah, ada celah. Kau จะ มี ช่อง ทาง ที่ ศาสนา bawa anulom ให้ Okey. Dan kan kita ต้องวัดตัวเองก่อนว่าเราอยู่ในระดับไหนทั้ง3ตัวนี้นะตะซีนียะฮาจียะดันดารูรออะพอเมื่อสัปตะฮะดารูรอซุงุบารูลาอากามออิซินกิตาบวะอะโปยังอากามอ pernah lari dulu ha kenapa hasil ni kenapa hasil ni kata hasil ni balah orang eh balah orang eh balah orang eh dah lalu tu beli kereta saat itu มันถึงขั้นไม่มีรถตายไหมทำงานไม่ได้ใช่ไหมเขาดูกันนะแล้วจะให้อุสตะไปหุกงตัวเขาเหรอไม่จะให้อุสตะไปหุกงตัวหมอแล้วว่าจำเป็นขนาดไหนอุสตะไม่รู้ก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะรู้ตัวเองตนเองรู้ดีกว่าคนอื่นแล้วก็penting sekali kita kena ada amanah dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita kena adik di kepada diri kita sendiri. Okay. Saya minta sarup sikit nah. ขอสรุปนิดนึงตะกี้คําถามที่ผมยิงไปให้อุสตะก็คือว่าเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยผมเนี่ยนะโรงพยาบาลผมทํางานโรงพยาบาลแล้วผมเนี่ยอยากได้รถปรากฏว่ารถเนี่ยนะรถเนี่ยถ้าผมกู้ธนาคารอิสลามเนี่ยมันได้ราคานึงเพราะไม่มี MOU กับโรงพยาบาลแต่กู้ธนาคารที่มีดอกเบี้ยเนี่ยนะเค้ามี MOU กับโรงพยาบาลปรากฏว่าถูกกว่าผมจะซื้อรถผ่านธนาคารที่มีดอกเบี้ยได้มั้ยอุสตะก็ให้คําตอบที่ค่อนข้างดีว่าอุสตะบอกว่าเนี่ยบอกว่าการเริ่มต้นจะทำอะไรพวกนี้นะจะยุ่งกับอะไรพวกนี้ให้ดูความจำเป็นโอเคซึ่งแบ่งเป็นสามระดับนะสามระดับอันแรกคือไม่ได้จำเป็นไม่ได้จำเป็นไม่แค่ประดับตัวประดับตัวประดับบารมีแบบนี้ไม่เข้าเกณฑ์อันที่สองก็คือเซปัสิตุลโมดาถ้าลุงทาดอกเขตโตนะอะดอกเขตโตจับปูดอกเบี้ยกิ๊กิโจกินฟอบเอาเงี้ยว่ามันต้องสิ่งเก่าเลยนะตัดจำเป็นเท่านั้นเองอะไรเองระยะทางพวกเราโมดระยะทางพวกเราเราเป็นระยะกันต่อคิดต่อรู้ดีเนี่ยเดาอะไรดูอะไรบ้างนะนอกจากมาสักเก็ตนายก็มุดตัวเลยเด้อไม่ได้สับปะปะตุ้นตอกลมุ่งงานดอกเบี้ยก็บอกมาพิเคกันต่ออัลลอฮ์อะกูยังได้บอมโม่ในมุดตัวสิกะบอมโม่ไลน์แค่ตบเบย์กันต่อกับพวกเราก็มันดูก็แกอันนี้นี่คือตัวปัญหาสิตัวนะนี่คือตัวปัญหาที่สิตัวสันนะถ้าเป็นตัวสักกันต่อhati kita kena amanah dengan Allah SWT. Kerana apa? Kita nak menjagakan diri kita supaya tak menjatuh dalam neraka Allah SWT.
InsyaAllah Ustaz. Ah, bermakna seru kan? Seru sikit lah. Jadi tiga Ustaz. Ustaz bawa orang tu ambil dua ton to เราคือความตั้งใจของเราซึ่งก็เป็นรากฐานของศาสนาว่านิยตของเราเนี่ยความตั้งใจเราคืออะไรถ้าจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยเป็นแค่เครื่องประดับประดาอันนี้ก็ไม่ได้ไม่เข้าเกณฑ์หรือว่าจำเป็นแต่ก็ยังมีทางอื่นอยู่อันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์แต่มันจะเข้าเกณฑ์ให้เราใช้เงินพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นต่อชีวิตเราต่อชีวิตคนอื่นเช่นถ้าเราไม่มีเนี่ยนะเราก็ตายแน่ทำงานไม่ได้แน่มีคนตายเพราะเราเนี่ยอันนี้คือว่าก็มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเหมือนกับเรื่องการกินต่างๆที่โอเคเราถ้าเรามีหมูซึ่งฮารอมในทางศาสนาเนี่ยนะแล้วเราไม่มีอะไรกินแล้วถ้าไม่กินก็ตายเราก็อนุญาตกินก็ในลักษณะนั้นแล้วคำถามโมโมกาโตอัดฮอตฮะฮัลลัลตับิกโนบายามาฮาอัดฮอฮัลฮะฮะเรบายามูโกเราพิเลฮอมันโนพิเลฮอมันโนตัดยาวะลากตัดยาวะตัดยาวะโอเคตัดยาวะลากมาตุตอนบริหารจัดการมาละมันโนเด้ศาสนากาโตวะโนอัปบิโลอัดคุมุดอระเตดูคุมุดอระเตเมื่อมีสิ่งจำเป็นสองอย่างนะถามว่าที่ฮาลาลแต่ว่ามันแพงเกินอ่ะโหดอ่ะจากเงินต้นแค่3ล้านต้องไปจ่ายถึง7ล้านสมมุติสมมุตินี่ของฮาลาลแต่หลักการฮาลาลแต่ว่าจ่ายเยอะหน่อยเยอะหน่อยต้องใช้เวลานานจะต้องอยู่ในภาวะกดดันนะเนี่ยดูแล้วเต้นตัดสินแน่เว้ยตัดสินแน่สบายป่วยแล้วเต้นนี่ก็พ่อหมอยาหมออายุหมออะไรแล้วผมเกี่ยวเต้นตุ๊ดสับแต่ละตุ๊ดแต่ละตุ๊ดแต่ละยาหมออายุเต้นฮะปัตุเขาหาเร่ดูอีกนิดหน่อยแล้วตุ๊ดยาดอกก็เอ็ดดอกเฟกก็กระต่ออพอบิลล์อัดดอกดูว่าสุดสุดเฮงอพิลเล่อัคฟุดดอร์ไรนี่พิลเล่ยังเลบเร่งงันDaripada dua kemudora teh, cai peng, maka dora, kau ni pun dora, dengan lihat yang mana bau di sud, lihat yang mana bau di sud. Bahkan dah kau itu ada orang yang tahu, sama tuhan, bahkan ni halal ni, halal, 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 boleh bayar banyak skim, tapi halal, kata itu. Dora kita. Dora, tengok situ sana. Kalau bayar banyak tak ada dora, apalah? Apa? Kalau bayar banyak tak ada dora, apa demo? Apa? Celoi. Celoi. Tapi, celoi. Hasil ni, atas kita masing-masing lah. Ukur lah. Tunduk tanya kita lah. Kita ukur diri kita. Atas kita nak letak diri kita kan? No. Dah. Atas kita. Kalau nak ambil hak halal, tekah 45 juta. Apa tahu nak bayar? Mati tak habis kita tahu. Nah, apa tu? Kau edoh wekoh kata, we pilih yang ความลำบากนั้นน้อยที่สุดตัวหลักการทางฟิกหลักการทางฟิกโอเคอุตส่าห์ตอบเรื่องนี้น่าสนใจนะคือคำถามที่สองที่ถามไปว่านี่สมมติว่ามีของที่ฮาลาลแต่มันแพงมากแพงจนเป็นปัญหาในชีวิตเราถ้าเราเอาไปแต่เราก็ต้องเอาอีกอันนึงเนี่ยไม่ฮาลาลเท่าไหร่แต่ก็มุดรัดน้อยกว่าคือลำบากต่อชีวิตเราน้อยกว่าเนี่ยมันก็มีหลักการทางฟิกของศาสนาก็คือว่าอาจจะอนุญาตให้เลือกถ้าสองสิ่งเนี่ยนะมันลำบากมันส่งผลเสียเป็นปัญหาทั้งคู่เนี่ยให้เราเลือกอะไรที่เป็นปัญหาน้อยกว่านี่เป็นหลักการทางฟิกหลักการทางศาสนาทางออกดังนั้นเราบอกว่าศาสนาอิสลามเราเป็นศาสนาที่ไม่มีทางตันไม่มีทางตันเห็นไหมแต่ก่อนเรื่องโควิดมาเนี่ยชีวิตหมอชีวิตอาเรสเนี่ยเคยละหมาดแบบแยกไหมไม่เคยบ้านเราเคยมัสยิดเคยถูกปิดไหมไม่เคยก็ไม่เคยเป็นไงในสุดท้ายเป็นไงใช่ไหมศาสนาไม่ทางออกทุกปัญหาศาสนาไม่ทางออกเพียงแต่ว่าเราจะใช้ปัญญาของเราศึกษาบทบัญญัติได้อย่างไรตัวเดียวไอ้วสังกละเว้ยสังกละนะพี่เราเป็นนักปกครองมาช่วยตัวเดียวเชิญครับเชิญโอเคจะได้ตัวเลือกสินิสตาปังโมเลตลองตัวเลือกกันนี่อ่ะดูที่ทางนี้บทที่หนึ่งบุกุนี่ฮะบุกุกับปู่ตัวเดียวเป็นยูสปาร์นิวสตาร์อย่างต่อไอ้วสังนั่นเลยไม่ได้ที่ตัวผู้ลาลุดด้วยเขาไม่ได้นั่นเลยนี่รัวกัตุสตาร์อย่างเนี่ยดีจับบุเนี่ยรัวกัตุโตอุสตาร์เอโตอ๋อดูเอโบนี่รัวกัตุกีจับบุกีตักเตปีเนี่ยมอลเลยอันเดอร์ที่ถามจากเรนนี่กัตโตอันเดอร์สัตว์ที่กัตโตบาโบอามิรูบิเอโบนี่อุตุกีวะจามเมก็อันโตบุกีวะบาตาก็อุตุสัตว์นักเปียโยแบบนี้บุลีอามิรูบิเอโบกีวะแบบนี้อันเราสตาร์อย่างสกีอันนี้โซเลสซาโซเลสซาโซกี้ตุไม่รู้อีกตัวน่ะไม่รู้อีกตอดหรอคำถามสำคัญคือ
เงินดอกเบี้ยเนี่ยนะเอาไปทำอะไรได้บ้างคนจัดการคนจัดการแล้วนี่คนจัดการเนี่ยเปิดจัดการผมก็รับจัดการนะผมแค่รับเฉพาะหมอจะมีคนเพิ่มมาตอนนี้คนที่ส่งให้ผมจัดการซึ่งไม่ได้ใช้สักบาทตอนนี้ประมาณ 600,000 บาทแต่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่ก็มีกลุ่มคนที่บอกว่าที่ผมขอแรกก่อนสักหน่อยมีกลุ่มคนบอกว่าเนี่ยห้ามแตะเลยห้ามแตะเลยกลุ่มคนบอกว่าเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ยังไงก็ได้อย่างงี้นะใช้ได้อย่างว่าอย่างนี้ผมก็เลยไม่รู้จะยังไงก็เลยเก็บไว้ก่อนถ้าแบบอุลามาบอกว่าเนี่ยความเห็นของอุลามาบอกว่าไม่ควรแตะเลยผมก็จะเอาไปฝังดินเอาไปฝังดินก็ไม่ต้องแตะเลยนะไม่ต้องแตะเลยโอเคอุสาว่ายังไงเรื่องนี้อย่างนี้นะครับบอกว่าทรัพย์สินนี่นะอยู่แบบไม่มีเจ้าของไม่ได้ทรัพย์สินเนี่ยอยู่แบบไม่มีเจ้าของไม่ได้นะธรรมชาติของทรัพย์สินจงตัวนะถ้าจะบอกง่ายๆเนี่ยสมมติเราอุสตาเนี่ยถ้ามีทรัพย์สินอยู่จำนวนหนึ่งใช่ไหมพอวิญญาณอุสตาออกจากร่างอุสตาปุ๊บเนี่ยทรัพย์สินของอุสตามีเจ้าของแล้วมีเจ้าของแล้วไปไหนอ่ะลูกเมียพ่อแม่พี่น้องนะทายาทที่สามารถกินมรดกได้เนี่ยทรัพย์สินของเราก็ถูกทรานสเฟอร์ไปแล้วใช่ไหมเช่นเดียวกันทรัพย์ที่เป็นดอกเบี้ยมันจะอยู่แบบไม่มีผู้ดูแลไม่ได้นะสมัยก่อนทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไปตุลมาลฮะยังอยู่ที่ไปตุลมาลไปตุลมาลจะดูทัวร์มิลิฮันโตบุโรย์ไปตุลมาลคืออะไรสะเออไปตุลมาลนี่ทรัพย์สินกลางทรัพย์สินกลางแต่ก่อนในโลกของมุสลิมก็จะมีทรัพย์สินกลางอยู่แล้วก็มาใช้ในการบริหารประเทศเสมือนเราคิดต่อกองทุนล่ะกองทุนกลางของประเทศมันจะมีอยู่นะปัจจุบันเราก็น่าจะมีนะทุกมัสยิดน่าจะมีเป็นต้นไม้อยู่นะคำถามว่าดอกเบี้ยใช่ไหมจะไปทำอะไรดีเอาไปทำอะไรดีคือตอบยังไงทีนี้คือไอ้คนทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปเราก็บริจาคให้ก็ไม่ใช่บริจาคนับว่าบริจาคไม่ได้ก็คือส่งเงินเนี่ยนะให้คนกลุ่มหนึ่งจัดการซึ่งก็มีหลายกลุ่มที่รับจัดการนั่นนู่นนี่นั่นถ้าก็จะบอกพวกเราว่าจางโออัมเบดุยเรบอกิกุโนสันนิทุอุลามูzaman dulu ulama ร่วมสมัยมีทัศนะที่หลากหลายมากเลยนะแต่ที่เราจะบอกว่าอยู่ยังไงก็ได้พยายามอย่าให้ตัวเองเนี่ยมีความพัวพันกับดอกเบี้ยนั้นประเสริฐที่สุดoleh sekali tosong rubi itu jangan duduk sakuk yang mula gambar dah ni jangan pergi yung tak rek mau pergi wai tanakan ni mimpi dok biar kalau dok dah lepas tu tak kede nyata nak lagi tak boleh kena ada juga lalu tu di sini put kan lolon ini ada badai kumpul duit rebo nah.อุสตาจัดไม่ได้เมื่อปีที่แล้วก่อนโควิดตุ๊นะอุสตาจัดที่สถาบันอิสลามเกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยนะแล้วก็เราเชิญนักวิชาการที่ดังๆในเศรษฐศาสตร์อิสลามนะเรานะอย่างเช่นดร.มารอนินสาลามิงนะท่านก็เป็นอาจารย์ของฮอซายอด้วยเขาบอกว่ามีคำพูดหนึ่งที่ท่านพูดว่านะไม่สมควรที่เราจะไปโฆษณาแบบประเจิดว่าเรารับเก็บดอกเบี้ยนะองค์กรเนี่ยไม่สมควรที่จะไปประกาศว่าเรารับจัดการดอกเบี้ยเป็นอะไรใช่ครับบริษัทด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะการส่งเสริมให้พัวพันกับดอกเบี้ยมันกลายเป็นทำให้คนคิดว่าเฮ้ยดอกเบี้ยเนี่ยดีนะช่วยโน้ช่วยนี่ได้โอเคในขณะที่มองดีในขณะที่อิสลามห้ามแล้วก็ห้ามแบบเด็ดขาดเลยอย่าไปยุ่งนะแต่ว่าสังคมบ้านเราเนี่ยมันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้อะไรได้เลยอะไรได้เลยผมมองไอ้ตอนดุยกาจีดุยกาจีอุตส่าห์ยังอยู่ประตูอยู่ก็แต่การลุกตัวเซ็นธนาคารนี่ต้องเหม่มนี่แม่งกูรู้แปลดุยกาจีมาส่งแล้วผ่านธนาคารอยู่ก็นี่นกอยากกันต่อปาตุถ้าเราอัดดุยดอกเบี้ยดอกวะยันโนวะยันโน1 kali มาส่งสัตว์ดุยบังดาอิรักอุตส่าห์อิรักอุตส่าห์บีบังดาอุตส่าห์ปริยัตรีสานะปริยัตรีปริยัตโตสักบีสานบีบังดาเด็กปัตุสักท่านยศเอเชียเยตุเชียอามัดคูบัยซีคือเชียบางีกับปัตุสักเชียบางีชารีอะชารีอะนะเชียท่านยศท่านยศเดียวเชียบางีมันโนกิตโตโนเอดากันดุยเรโบนี่นะบุเลห์ดอกกิตโตวะปากาสานะไปอยู่เชียกัตโตลายเรือกันก็คือไม่ใช่ลายเรือ
Eloh kan. Eloh kan dua perkara. Eloh mana apa sah? Eloh ni ke lik liar. Lik liar. Wilari daripada dua perkara ni. Mengelok dua perkara. Jangan we duit dok biar ni duk capur aduk dengan dua perkara. Gapo? Satu, jangan we capur aduk dengan kecekam masjid. Hak ni hak Syekh Ahmad Kubaisi bagi tahu pada ustaz, pasal ustaz Baghdad dulu. Ha ni tak senang hak Syekh Ahmad Kubaisi. Satu ulama besar bagi syariahlah. Ha. So lagi yang kata jangan capur duit dok biasa itu dengan sekolah-sekolah agama. Ah, tu dia. Lepas tu apabila kita mari tengok pendapat-pendapat ulama sekarang lah ni, bangkul kepet kuang dai tuk yang. Dai tuk ti, dai tuk kicekam. Bang bangkun bawa ว่า มี ขอบ เขต นะ lalu tu di sini ni kalau kita nak royak sore-sore banyak dan yang kedua pula ustaz aku tak ingat semua nah banyak doa royak ni kumpul ya lalu tu kita nak royak kata duit rebo yang kita nak mengelok tak leh sane ustaz royak dah kata ya nak duk dengan tanpa orang milik tak leh kamu tanpa ni ke memi จะ ไม่ มีเจ้าของไม่ได้คือเงินทุกเงินเนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดต้องมีเจ้าของต้องมีเจ้าของเงินดอกเบี้ยเองก็ต้องมีเจ้าของต้องมีเจ้าของถามว่าเงินดอกเบี้ยเนี่ยเราไปเผาได้ไหมได้ไหมผิดกฎหมายซะถูกต้องหนึ่งผิดกฎหมายผิดกฎหมายบักการุยนะแล้วถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเผาทำลายธนบัตรเงินเนี่ยหมายอาญานะอาญานะหมายอาญาเขาคุกได้เขาคุกได้ไม่หมายอาญานะถ้าทำไปบางเอรู้เท่าไม่ถึงการถ้าไม่รู้เท่ามันถึงการไม่เป็นไรแต่ว่ากลุ่ยตีไม่ได้นะเพราะผิดอาญาถ้าจะไม่ผิดแล้วตุ๊นอกิบากะซาลอห์เงาแนวแนวอากามอเอ้ยเงาแนวแนวกระเจ้ากระเจ้าอากามอผมลายอยู่ก็เขียนนะฮักตอตัมโปไฟดอตัมโปเลยแล้วตุ๊ทางออกของเราทางออกของเราคือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสาธารณกุศลอุสตะอัสซอกะยากเกบอมบาเดมาดาลโรงพยาบาลนาโกตุอุสตะดุมายักกะจิเอกิละตุสบักซิตุซาเลซาเลนาโกนะดุมายะตุคานอโอเกยากเกอามาบอมนะapa yang belah keluarga yang modal ke bila we jake di bomo apa belah keluarga iya nah dah orang yake dah mula-mula di bomo nak apa sapa gitulah dah kalau tak kamu tak halah nak ya tu ustaz do mayat kecil lagi siapa kalau ni nah ustaz do mayat gila ni do masuk masuk kamu masuk oh masuk dah sana nah ustaz do masuk ziarah orang sakit kamu tak nampak sahabat lagi kata kata ni diwakaf oleh orang Islam. Bilik ni diwakaf oleh orang Islam. Memang boleh ada macam orang kita ni dia tak suka menunjuk. Tapi kita nampak kata naideng barichak tiang konkai ให้กับ โรง พยาบาล ni. Ha? Kau cak barichak dengan เงิน บริสุทธิ์ หรือ ไม่ บริสุทธิ์ แล้ว แต่ kau. Tang wa เงิน ที่ ไม่ บริสุทธิ์ ของ เรา ตะกี้ น่ะ เงิน ดอก เบี้ย ถือ ว่า เงิน ไม่ บริสุทธิ์ น่ะ เรานำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลซื้อเตียงคนไข้ได้ไหมได้ไหมเอาตกลงใครครับใครถามใครเนี่ยได้ไม่ได้นี่ก็กว้างเลยผมนี่ผมมาถามสักเองอ๋อลืมไปแล้วอ๋อผมถามผมเอาผมมาถามมาถามเลยเนี่ยเอาเงินดอกเบี้ยเนี่ยเอาเงินดอกเบี้ยเนี่ยไปจ่ายทางนี้สิครับใช่ไหมยุคโควิดที่รุนแรงเนี่ยพี่น้องเราดอกเบี้ยบ่าโยกทำไมไม่ใช้เงินนี้ไปซื้อเฟสชิลซื้อแมสมอบให้กับโรงพยาบาลสาธารณกุศลใช่ไหมนี่ปกติต่อนี่แหละน่าสู้เสียหุ่นเจนน่าสู้เสียหุ่นเจนสูงงาสูงงากามูหรืองาแกมแบร์งาวัชพืชลอกแกลอกแกสกามูถ้าเราใช้ดอกเบี้ยใช่ไหมเงินดอกเบี้ยเนี่ยไปจ้างแมคโครใส่น้ำมันแมคโครขุดนั้นออกมาขุดลอกได้ได้ไหมได้แต่ดอกกีไม่คือจอนายอวตารแล้วดังเวียดีอยู่แล้วเนาะ
Oh, ya tu nepak. Kalau pakai nepak. Waktu kabuan kan. Ayo ah, ngok lagi dia mau gigit dulu. Habis ngok nanti. Aku tukar lain. Tukar lain. Oke, cek aja dulu. Tapi ayah tak boleh. Boleh dah. Ah, kita tam arai ko dai. Kau dok bia nan ti pen sarana prayo. Jadi nam nak ustaz ni lah ni je gini. Ya saya tua sikit. Gue panggil tu bahasa Inggeris panggil spektrum lah. Mata cara pakai duit dok bia ni luah. Luah. Ulama ada suruh nama tak suruh pakai. Suruh kalau duduk lepas cip pun jangan tepuk. Mulai sekali pun kita tahu lah. Mulai sekali buku duit anak. Jangan duduk tepuk yang mula. Suruh masuk tanah kerja. Ya. Tapi kalau duduk asalnya dia tepuk yang mula. Itu sesuk. Soalan ni juga ustaz tanya Syekh Ahmad Kubaisi. Kalau aku tak ambil dengan anaknya Syekh. Dia kata tak, tak boleh. Kalau aku tak ambil. Mu tahu tak tanah kerja ambil buat apa? Muju tak muju ya ambil duit dok biar kamu tinggal di tanah kan saat itu dibuat benda-benda yang lebih mudarat pada tu lagi. Contoh, ya banyak contoh. Contohnya dia mau ambil wak senjata, dia beli senjata, bunuh orang Islam kita pula dengan dok biar mu saat itu. Oh, nampak ke kita situ? Nampak kena dia, kena dia. Nampak ke situ? Nah, lalu kita kena ambil. Ambil. Kalau liang tak boleh dah ni. Ambil mari lepas tu pakai pergi tahan sarana kusun, sarana prayog. Nah kan. Lepas tu ada soalan tahun 53. 2553. Nah, seorang anak murid ustaz masa tu ustaz mengajar Atarkiyah. Nah, dia tanya tu ustaz, duit dok biar ni tam hong nam dai mai? Wah berok dah dah. Jangan luit semar tu wah berok. Ustaz jawab kata, ha boleh. Boleh. Bo boleh pun tak ke eh cai. Tam yo. Tak ada dia. Hong nam mano. Mano. Hong tam mano. Dia kata hong nam di ban tu eh. Ni tak leh. Dia nak berok rumah pakai berok ke dah. Sebab dia kata ayah kata tak apa. Karena tok pak najis. Tok pak najis. Bukan pak molek dah. Atau oh sorry lah, itu cai pen kong suan tua, mai dai. Teng mae wa cha sang hong nam duai gen dok bia, lao sang hai kai, hai tu eng, mai dai, mai dai, mai dai. Tapi kalau gua hong nam sarana, di ma. Jadi itu tu pendapat ustaz ni. Nah, jadi bucu sepek tang hak suk tak pakai, so ustaz tak nampak mano. Pengasih apa ustaz? Asyik Ahmad Kubaisi. Ahmad Kubaisi kata tak nampak. Sebab pun buat duit ni, kita tak ada tangan, tak jalan lagi. Tak jalan. Lepas tu kita tak tahu duit ni, tak jalan ikut mana. Jalan ikut tak molek, aku tak molek. Baik kita ambil tu baik. Tapi ambil tu baik ni, kalau pakai sup lah ni, ambil pakai kita. Tak molek ke, tak boleh ke. Bila start nampak kali, tak tengok sana. Ambil jadi, ambil giwak ke apa tak apa, hanya di bagian tengok. Cuma ada juga soalan-soalan ada mau tanya Lujnah Iftah Homsi. Lujnah Iftah ni ke apa? Saya panggil ungkapan fatwa. Fatwa kaum sen ni kata aku ni ada duit hare. Duit hare dia masuk ta dok biarlah. Lepas tu adik-beradik aku susah. Boleh dak? Boleh adik aku susah. Boleh ke dak aku ambil duit hare ni wi ke dia? Wi ke dia. Beli baju wi ke dia gapo. Dah, maka ustaz baca lujnah fatwa dia kata อนุญาต ให้ ได้ ถ้า เห็น ว่า ไม่ มี หน ทาง อื่น แล้ว ถ้า ada jalan lain klik kepada kaedah fiqh hasanah kalau dah lurus sungguh dia sampai sungguh tak ada lurus dah boleh tapi gak ustaz rasa kalaulah kita dah masa apa kita pergi adik beradik kita susah dengan duit haram bukan kita ada zakat ada zakat dah builah zakat adik beradik kata nah mana kata kalau duit ada taruh ada tanakan tu ada zakat dah tu ada zakat dah tu duit zakat apa duit yang arahnya duit arah itu duit benar-benar hot tak boleh makan gitu tak apa nah makan sepuluh gali parik gali apa nah tu dia itulah di antaranya dah. Kita minta saru sikit lah saru saja ya tanah kita we give solar saja ya boleh cek sikit boleh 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 sikit jadi ustaz sarup cakap ustaz dah bahasa Thai เพราะ มีหลายคนนะ มีอาจารย์ดําเองก็บอกว่านี่ช่วยสรุปเป็นภาษาไทยนะครับเป็นระยะของซะเนี่ยซะความเห็นของซะเนี่ยไปในทางที่เป็นกลางที่สุดก็คือว่าคือจริงๆเนี่ยเรื่องของการใช้เงินดอกเบี้ยเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมีตั้งแต่ห้ามแตะเลยปล่อยไว้ธนาคารซึ่งซะมองว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเงินเราที่อยู่ในธนาคารเนี่ยไม่รู้ว่าจะถูกใช้ไปในทางที่ดีหรือไม่ดีต่อเห็นว่าควรเอาออกใช่ถามว่าควรเอาออกเนี่ยเอาออกไปไหน
ไปสุดจริงๆก็คือเอามาใช้เองก็ได้นี่ใช่ไหมซึ่งอุตส่าห์มองว่าไม่ได้ถึงแม้จะสร้างห้องน้ำสร้างห้องน้ำเนี่ยนะเอาไว้ขี่เอาไว้แบบนายิสเนี่ยนะอุตส่าห์ก็ไม่เห็นด้วยแล้วถามว่าเอาแล้วผู้ใช้ประโยชน์จากมันนั่นคือตัวตนคือตัวเราคือตัวเราเพราะฉะนั้นที่อุตส่าห์ต้องการก็คือที่พอได้ไม่ใช่ต้องการหรอกเราบอกว่าเออเนี่ยการจัดการเงินที่ดอกเบี้ยที่เราไม่เอาแล้วก็ไม่ตั้งใจจะเอาก็คือให้เราเนี่ยนะเอาเงินเนี่ยนะไปใช้ในสาธารณประโยชน์สาธารณประโยชน์เช่นอุตส่าห์บอกว่าขุดลอกคลองขุดลอกคลองทำอะไรก็ตามสนับสนุนศูนย์บำบัดศูนย์บำบัดศูนย์รักษาโรคอะไรประมาณนี้ได้ได้โรงพยาบาลอะไรเงี้ยโรงพยาบาลเนี่ยได้นะทีนี้แต่ต้องไม่เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะต้องเป็นเอกชนนะเป็นสาธารณะทีนี้มันก็มีคำถามอีกว่าคำถามว่าอะไรสักที่ว่าอารุปโปรถามอะไรนะถามว่าจะถามว่าลปันคำคำยกไปยกไปยกไปเดี๋ยววิลาเราคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนมีเกย์อิตาตันยูเลยครับใช่ไหมมิสเตอร์อัดดอกที่ท่านอยู่บุกโก้ยัดดอกปีโยนอฟฝากคำถามตัวบุญเลยแหละนี่คิดว่าเราจะคำถามยัดดอกคำถามอะไรสามคำถามเดี๋ยวอินเดอร์ปลาสุบุปลาสุบุนี่คำถามแม่มิสเตอร์ยังกัตตยัดดอกบ้านยังบัญชีเนี่ยบัญชีทหารไทยบัญชีกรุงไทยบัญชีไทยพาณิชย์อีกอดีมันทำยังไงอยู่ตอบเลยหายใจมากสมมุติว่าสมมุติว่าเลยบัญชีนิ่งอัดอสปุลโกอัดอร์บุปุลโกอัดอีกอปุลโกจับปุสมุเนปุลโกยัดดียามีสัตว์บัญชีนิ่งอ่ะพักกันเนปุลโกโอนคาลิกุโดยที่ดูวิวันนี้ดูดูปัตุลหรอบุลเลนวะกัตติบุลเลนกัตติอ่ะกัตติดีที่สุดให้ดึงจากบัญชีนั้นๆนะ อย่าพยายามไปบังเอตรวบทีเดียวรวบทีเดียวนั้นไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะให้ดึงจากบัญชีนั้นๆบัญชีที่1 25สตางค์ก็ดึงออก25สตางค์บัญชีที่2 2บาทก็ดึง2บาทเอาอย่างนี้นะครับให้ขยันหน่อยเพราะว่าเราขยันในการไปเปิดบัญชีอยู่แล้วเปิดทั้ง 4-5 บัญชีแล้วเราขยันแล้วไหนได้จะอยู่ก่อนรับบริจาคเงินดอกเบี้ยเพราะมันเป็นการสนับสนุนปัตุเพิ่นดาปะฮอเชฮามะกูไบซีตุยากาเตะยังเงวิสาโกดังนั้นกับวันนี้มัสยิดและสกอลสกอลอากามูปัตุถ้าพวกกิโตวันนี้saya tak ada lagi ni, kau yang sibuk ya deh. Kalau kita kata nak pakai juga, atau demo dengan anta warok buka, demo kata kau demo lah. Heh, kita ni kau yang nailak wicakan, deh. Tak ada lagi pio, tak ada giskap pio ni bawa ni. Kalau kau tak jaga giskap ya, dah. Tak ada giskap nama, deh. Deh, nawah. Deh, tapi saya tak sanggup senun, tahu? Kena sedia lah jawab petuk kepada Allah Subhanahu Taala. Jangan ingat kata kita tak mati. Kita kena mati. Lepas tu mati dah. Mati dengan keadaan bersih daripada syirik riba. Karena dua ini benda yang dosa besar. Ada soalan apa gini? Soalan ini nak kacau lagi atas nak. Ini kacau banyak dah. Ada arah. Okey. Tiga bagaimana ni masuk. Puluh lebih dah. Lima minit akhir. Dan ni lah. Kita nak pip cik ustaz. Kamrai dalam tenaga Islam dengan dok dia ni beza mana? Ada orang. Balik tadi eh, มีคำถามนึงคนก็สงสัยว่าเออเนี่ยธนาคารอิสลามเนี่ยนะมีกำไรอ้าวก็กำไรก็จ่ายไปเยอะเหมือนกันเอาแล้วต่างอะไรจากดอกเบี้ยนะต่างซ้ำซากนะครับผู้ถามต้องไปถามธนาคารเองนะครับเพราะว่ารายละเอียดของธนาคารเนี่ยอุสตะไม่ทราบถ้าอุสตะตอบไปแล้วอาจจะผิดหากว่าธนาคารเขาเดินถูกแล้วแล้วเราตอบไปตรงกันข้ามเขาแสดงว่าเราป้ายเขาป้ายสีเขาไม่สวยดังนั้นเรื่องเป๊ะตะมังเอกโพ
Sebab sekadar tak tahu tu kata orang-orang nak wisakan kita pun ada lebok tu. Nah, patok. Tak makul, tak boleh hadir dia tu nak nak lepas wicara dengan hari gitu. Kau lah mana, kau lah alam lah. Selok belok, kuam rai la iat yang ni. Lom ไป ถาม ดู แล้ว กัน นะ อุตส่าห์ ขอ โทษ ปัญหา คำ ถาม นี่ ตอบ ไม่ ได้ นะ เดี๋ยว ไป กระทบ คน อื่น เค้า นะ ไม่ ดี ไม่ ดี ไม่ ดี ไม่ ดี นะ ปัญหา ลูก ตะ ปอ ตะ ตะ แนว ทาง คือ กีตาร์ เยอะ ๆ ครับ ครับ กีตาร์ ชัด ๆ นะ เยอะ ๆ อ่า แต่ ตะ เซ กีตาร์ ปอม นะ ตะ ดับเบิ้ล อ่ะ ตะ ดับเบิ้ล ตะ ada ada okey sebelum kita nak masuk bandlist waktu wobel dah agak parah hal wobel gabung dalam fit dia atau ada kita tanya lah. Ada. Ha dah hati tak dah. Jadi tekan ni kita minta we pia tak ada we songda tu boleh we songda lagi pia tak ada chair boleh chair lagi. Dah jadi chair ni bukan sekat ni jadi apabila habis pun boleh di run pula. Jadi dia mau boleh tengok dah halik belakang atau boleh YouTube pun tak selama ratu you nak up juga. Dah. Okey. Halik be we ruko banyo. Boleh satu tiga, saya satu naik satu tiga orang. Saya satu tiga. Lagi tiga, kita tak. Nampaknya banyak pagi sok lah. Nah, okay, satu lagi lah. Okay, baru baru kenal atau pek Selangaran ni, kot like. Nah, kau tu sogi, tiktak mati. Untuk apa, apabila ada kejikan memulik Selangaran ni, dia nak deng lagi lah. Deng. Nah, ha, okay lah. Jadi, orang tak ada ilmu, orang duduk saja pun ada telefon ke ikut chat, tak tu. Sebab dah, tak tu apa dah, kerja kita. Okay. Jadi, nah, soalan lele saja. Lebe dah. Lebe tanya mula-mula ni beli kereta beli apa tu tak ya dah nah. Ya. Lepas tu dai pasal Thai ha itu ya dah sikit-sikit pasal Thai tu nah. Bayar pi, bayar gapi tadika dengan sejek boleh dah tak? Duit ni. Ha kalau tak boleh yang mula tak untuk. Nah, ya tadika tu kalau agama kan? Kalau agama. Kalau tu kalau mengikut pendapat kau Syah Ahmad Kubaisi saat itu tak comel lah. Tak boleh. Dan mai senap senun. Tapi kalau tengok pendapat lain-lain tu dia kata Open. Ha ni. Open. Ya, kau you ti dulu pinik kau itu lah. Kita bagi pendapat. Kau tunggu pendapat ustaz. Ustaz berat lek syekh tu kata kata tak sodok sakut lah. Aku comel kau hak sakut dengan agama ni ambil hak halal. Ni hak halal betul ustaz. Jangan duk murih dia apa? Jangan kedekuk sangat. Dah, nak wih hak molek tak leh ke. Dah, wih hak molek. Dah, nak kerok ke orang. Kerok hak molek. Ni daging-daging gruber ni. Nak kerok ke orang. Kerok lah daging molek. Jangan wih lemok-lemok gitu. Kalau wih lemok pula, nyanyi momok. Nak baca. Momok tak tahu. Tak tahu. Dah, panas sedekah pun lagi tidak lah. Dah. Hot dog biar ni kita kira menolai ha. Menolai lah. Nah, kalau kalau dia mau nak dengar ustaz, apakah tak sebab apakah maka orang lain. Begitu lah. Pendapat banyak. Begitu boleh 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 tengok. Dia pilih nah. Ha ni nanya atas ustaz. Dok biar masuk ke tanakan. Ya. Lepas tu dalam tanakan tu kita nak bayar khatam niam dok. Ha ni boleh ayah ni main. Tanakan tu nak bayar khatam niam. Setahun sah 100, 200, 300. Kalau kita wuyuk himuh dah boleh dok. Hai hak lop ustaz. Kam tadi di ถาม ว่า เนี่ย เรา เนี่ย สมมุติ เงิน ดอก เบี้ย ที่ เข้า มา เนี่ย นะ เรา มี ค่า ธรรม เนียม ที่ ต้อง จ่าย ธนาคาร ถ้า เรา ให้ เค้า เนี่ย หัก จาก ดอก เบี้ย นี้ เลย ได้ หรือ เปล่า ยิ่ง การ รักษา ATM สาย ATM ใช้ เงิน เนี่ย 2-300 อย่าหักเออ ถาม ว่า ไง ถาม ว่า การ รักษา สภาพ โดย การ ต้อง จ่าย นั้น น่ะ ประโยชน์ สุด คือ ใคร ประโยชน์ คือ ใคร ได้ ประโยชน์ คือ เรา นะ ได้ ใช้ บัตร ATM ได้ ดัง นั้น เงิน REBO เนี่ย อย่างตัวอย่างที่ทราบบอกว่าสร้างห้องน้ำให้ตัวเองอ่ะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เคสเดียวกันคล้ายกันนะโอเคเคสเดียวกันนะสรุปคือหักค่าธรรมเนียมเนี่ยสักก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยไม่ได้คู่เงินสร้างบ้านสักและมีคนมาฝากด้วยฝากบริจาคที่ดินโอเคก็ตามกันได้นะฝากบริจาคโอเคอันนี้คล้ายๆกันที่สักตอบไปแล้วเขาถามว่าเมื่อเงินดอกเบี้ยเข้าบัญชีตัวเองแล้วเราเนี่ยก็มันบัญชีแบบดอกไอแบงก์นะดอกก็ภาษาดอกไอแบงกิ้งอะตอนนี้ยังต้องกินยังไม่ดูยังดีกิวีการ์ติวเลยดอกคือเอาเงินเอาแบงก์ตัวเองเนี่ยนะที่ไม่ใช่เงินในบัญชีเนี่ยไม่ได้โอนออกเนี่ยได้ไหมก็เคสนี้น่าจะเป็นเคสเดียวกับการจ่ายซะกาตใช่ไหมซะกาตเนี่ยเราไม่ได้ดึงเงินในธนาคารแต่ว่าใช้เงินสดของตัวเองอยู่ที่บ้านถามว่าได้ไหมนะก็ได้แต่ดีที่สุดหาตั้งตอบแล้วตะกี้ดีที่สุดที่ถามว่ามีหลายบัญชีตะกี้น่ะนะดีที่สุดคือเราทำความสะอาดเสื้อผ้าที่มันเปื้อนซะนะเอาดีที่สุดแล้วผ้านั้นมันจะสะอาด
ดีกว่าผ้าตัวนี้มันเปื้อนแต่เราไปซักตัวอื่นตัวนี้มันจะสะอาดไหมล่ะมันก็ไม่สะอาดเสื้อตัวไหนสกปรกเอาตัวนั้นไปซักนะครับตามนี้นะSoalnya kisah ini tak ada sokong yang hebat sangat tapi ya tanya juga wisat jawab lah kisah jawab nah duit wajib jawab ni dah dok alih dok alih sunat ini ya tak tanya ni tanya tu ah banyak kau mali soalnya kau banyak sah kau dah madu dah kau dah sah lagi dua sangat dua mula-mula tanya duit huai tai din ustaz duit judi ni judi bukan kita main judi tapi kerja ayah ada huaya tu dah payah ada labor itu je bagi kita wak got to gone ini kita nak make wak sasana payuk tu boleh ke dak? Make tak apa nah aja kita ada ke minta kan? Ada minta ya wui. Pomok pita tu ramah. Akan tak dak? Tak boleh tadi. Sony sana. Sony. Sony kalau kita ke minta tak leh tu. Minta tak leh. Ha ni tanya tu au dak biar cai ให้คนติดหนี้แบบเขาไม่มีลู่ทางสุดๆ boleh dak ได้นี่ดันโยมโดรักดีโยดอกสร้างไว้นะสอนดอกอยู่ตลอดเลยดอกอะไรดอกฮันเดี๋ยวเขาติดหนี้แบบไม่มีหนทางจริงๆไม่มีหนี้เราป่ะไม่ใช่คําถามนี้อ๋อคําถามตึกตึกบ่ได้เงินใครก็ยังไม่ได้ใช่ป่ะบ่มีกับเตอุสตาแต่บ่มาเด้อบ่กายอดดอกๆเลยบ่มาจนสุดๆแล้วไงยังซะอุสตาก็ให้บ่มอให้บ่มก็มาจ่ายนี่อุสตาต่อแบบนี้ประโยชน์แก่อุสตาเงินมาที่อุสตาแบบนี้ไม่ได้โอเคถ้าจ่ายนี่ต้องนี่คนอื่นไม่ใช่นี่เราไม่ใช่นี่เราโอเคอย่าลาเราให้ในจุฬาในกราบโบราณตัวนี้ini jelas ini kalau gitu ada apa ada nanti ada banyak pun dah sebab ni kau apa dah kau puluh berah puluh berah kau bini ngepek lah ni bini ngepek lah yang ustaz ni mama rumah tak aku kan nanti tahu kok kau mama tak kita lah kau ni wajar dah wajar okey serup kata rekan kita jelas dah. Ya, ini jelas. Ada nak amah kira. Jelas saja tu lagi dah. Ha. Ni Hamsu ke? Ni Hamsu. Ni Hamsu. Kecek kau buku. Ha. Mama ada nak amah pun. Ada. Jelas ini jelas. Ha. Jadi rekan jelas dah. Chat yang terpandian kita ni dah jadi kecek tu jadi jelas lah. Dah jadi bet. Tanya pun boleh. Ya awak lalu dah. Maka nak betul-betul hadu. Sikit lagi ustaz sebut atau rekan dok biar ni sebenarnya kena dicampur dengan rekan zakat lalu dah. Zakat. Wah, kau ni. Ha, tu dah. Rekan mai okey. Nanti tuan makan. Ada dua soalan tak? Ada. Okey. Ada satu. Kita tanya ครับ. Sumut dok bia di banci 20 baht. Tapi kalau pergi ATM tak nakan ni, sia kah sama 20 baht. ถือว่า kita kin dok bia mai? ก็คำถามเดียวกันคำถามเดียวกันเมื่อกี้ก็คือสตาร์ก็ว่าไม่นับเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายใช่มันคือประโยชน์มาสู่เราอันนี้ไม่ได้โอเคก็ตรงนี้ต้องเข้าใจดีๆนะเข้าใจดีๆว่าประโยชน์สูงสุดไปไหนถ้าประโยชน์สูงสุดกลับมาเราเบี้ยไม่ได้เลยคีย์สำคัญคือประโยชน์สูงสุดไปไหนยิ่งมันไปนอกยิ่งมันลงกรุ๊ปตัวใช่ลากุตุเชื่อสิตัวลากุตุครับพ่อAduh, ni tanya soal lagi supaya lah dia juga tanya soal. Yang ni tiba ada bukan Malaysia akun Islam atau Taitang. Kita tanya pujakan anak. Pujakan anak kau Islam. Ustaz Meru cing-cing. Kecil-kecil di buku lah dah sana. Di buku, mungkin dia mahu lah. Okey. Maknanya saat ni boleh serup lakon dah. Ruik kecil mudah-mudah tu, ruik rebo ni, ruik anak ni, nak pergi mana. Kalau pakai diri kita, serup akal lah. Kalau nak pergi ke orang, tarikan ke sejak tu, nak molek mana. Sebab tu ambil ruik molek lah. Sikit sebab itu nak buat ke agama. Sikit ya lah tak? Situ lah kalau tapi ada juga ulama tak boleh ada juga lah tapi kalau pendapat ustaz kita kita payam liang ให้ดีที่สุดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเอาให้มัน perfect ที่สุด perfect เรื่องที่มันคุมเครือเนี่ยเคลียร์ไว้insyaallah ta'ala nah insyaallah ta'ala dah jadi rekan kita ni boleh pakai semua sejer dekat sejer setengah lah dah jadi hari ni termasuk lewat sikit apa jadi tak apalah nak sikit lah dah tapi ilmu semua ni kalau boleh pakai tu pakai lah dah boleh banyak pun boleh apa dah dah tak betul ya jadi rekan kita ni nak ada pula tu titam dah sebab ruang minggu lagi betul himaat kita dah tahu atau betul dengan air raya kalau air raya tu kalau air raya tu nak buat ke dia dah jadi mana dia kalau nak air raya lagi
Okey, tak salah. Cua lagi. Nah, jadi reka tu nak tikoko titam pek. Sama-sama tu nak ada reka apa. Ataupun nak ada toh celukso tu nak bagi. Sebab tu kita maaf sikit. Sebab tu kita nak toh celukso. Tapi dengar buku reboning duk saya bagi tu nak bagi. Sebab mulai dulu masuk trimat. Trimat 3. Ya, lepas trimat. Trimat 2. Bulan Mituna trimat 2. Bulan ni, dok pilu masuk. Berapa tu, dia uberanya lah. Kadang-kadang. Jadi, mereka itu semua ni dah wahana molek semua tu mari Allah Subhanahu taala. Dah wahana no dak oleh gapo setu hati gapo kita semua ni dah. Kita kak maaf. Dah pak kita kak cuculah maaf sekali kali pada dah apa sing kalekan. Jadi minta kita semua ni dah ada body dah. Dah apa dah? Kamu kena ke body dah? Ha, betul dah. Sebab ni gelak dah eh. Dah. Pas ada apa ada dah. Ada lah. Kita kata dekat mudah. Ha. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.